Nasi kan. Riz pakai Angela, Riz. Riz pakai Angela padu lah, Riz. Tak payah. Nanti dia lock kau. Dia lock. Oh, Fahim. Streaming awal pakcik kan. Banyak lagi, Fahim. Angela, serius? Fahim kata nak tolong pakcik. Pakai, pakai. Bu, Fahim, bu. Kesian je pakcik, tak invite dia. Wih, korang tak ada fighter. Oh, fighter caw. Tapi, caw tak luar apa. Caw, korang kan boleh luar. Kenapa tak ibat Izan? Okay. Izan, oh, kamu tak dapat MVP. Bu, Izan, tak MVP. Lepas ni pakcik panggil lah kamu main. Aduh, pakcik pun tak main lah. Kejap, Izan. Kamu nak tunjuk pakcik MVP kamu dulu. Bu, Izan. Aduh, ramai rupa-rupa pakcik. Aduh, Badu dan Angela. Badu Angela. Bu, Sina. Bu, Sina. Sina pakai rupa. Ah, yang ini Kirito tak ada. Memang habis lah diorang. Kirito tak ada. Memang lingkup habis. Pakcik confirm korang menang. Kirito je yang carry kumpulan diorang ni. Korang tahu tak? Dua tu. Budak Kelantan. Oh, Allah. Oh, Allah. Kirito tak ada. Korang tengoklah. Habis musnah harapan diorang. Dengan Riz. Riz. Cendawan busuk tu. Iya, ni bisa jadi lah. Ada buka offline buka pacik ke? Kena berapa game kalau tak, satu kali je MVP. Satu je MVP. Boleh, hanya bisa jadi lah. Dah berapa game ni kalau tak MVP? Izan pecil lah. Mungkin bukan rezeki kau. Amah. Izan, masa tu pakcik masa special invite MVP. Kenapa Sina dengan musibat ni ala-ala berdua-duaan kat situ eh? Tak tahu. Tadi punca benar ni yang tulur. Apa gempak buat kereta dia? Itulah. Wah. Wah, Sina. Bu, Sina. Pakcik suruh. Pakcik Izan ni nak bayar dia tadi. Kesian. Bu, Sina. Sina kalah. Nak kalah, Bu. Sina nak kalah. Bu, bu, Sina. Wah! Sina mati. Ya Allah. Sina beban. Bu, Sina beban. Bu. Aku bisa troll. Dia biar mani. Orang kata yelah, Izan terjagi. Aduh. Ini bukan pakcik nak lawan. Ini perlawanan persahabatan. Kalau korang masuk, korang beban. Aku tumbuk laju-laju. Tu nanti kalau saya pro ni yang pak yang MVP selalu ni pun pakcik tak ajak. Aku beban, jangan mengaku pro. Jadilah gerebu. Yang dah nama pro pun tak diajak. Yang nama pro pun pakcik tak ajak. Ini kan pula korang biasa-biasa ni. Lawan pakcik dulu. Dia nak caw nak apa? By one. Boleh ban mati banyak kali, bu. Bu, siapa yang mati banyak kali tu? Sulung. Bu, beban. Beban. Lapalah nak cek makanan sekejap. Bu, gemuk, miau gemuk. Bu. Ni kurus lah. Bu ada kurus bu, sekarang. Makan-makan untuk gemuk. Bu. Dia kita gemuk. Aci kurus. Aci bu, Izan tak MVP. Izan coklat. Bu. Hari ni adalah hari toksik korang semua. Lawan hayal saya dulu pakcik. Ah betul. Kirito besar lanun darat ni. Lawan Kirito dulu. Bau pakcik berdapat. Sina, Sina, Sina. Bu, bu, Sina tak boleh kejar misibat. Bu, mati. Sina mati. Bu, mati. Gila dia orang. Gila membantai juga dia ni. Pakcik, kuaci lari. Kulit. Semuanya salah kau. Kena anjing. Pucin terok eh GG. Aduh. Nah, dia tak hilang custom macam pakcik. Dia orang cari pakcik. Ha? Custom PM Malaysia. Dia orang cari custom macam pakcik. Sepatutnya custom PM MPM Malaysia ni dia kena toxic. Kalau tidak macam oh gitu dia. Ciao. No. Tak best. Dia kalau macam orang tu dia mati je. Bu, Sina, Lu. Belajar Lu, Dik. Dia macam tu. Sepatutnya cakap macam tu.
Nanti belajar dulu dek, belajar dulu dek. Belajar dulu dek, nampak Sina? Bu, Sina kena mati lagi. Nak dibunuh lagi. Ha, Sina. Ha, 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 ha. Khalid. Woi, Sina. Benang, bu, ciao, bu. Ciao, beban. Saya, sebab saya tak ada orang nak chat. Sendu. Pakcik ke yang guna ciao tu? Tak ada orang nak chat. Mestilah pakcik. Ibu tak ada orang nak chat, sedih tu. Bu, tak ada orang nak chat. Saya single. Tak ada orang. Nak save no, no, tak ada orang nak kawan lagi. Boleh, boleh. Bu, Sina datang balik. My recall, bu. Bu, ah, ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha. Ha, Sina, Sina. Pakcik. Bu, offline. Offline tersakiti. Noob. Bu. Beban, tak kena caw. Bu, beban. Musibat, caw. Tak nak tengok caw dah. Tengok lain. What? Ya Allah, bu kuaci troll. Kuaci troll bu. Astaga, ini sebab semua sebab kuaci lah pakcik rasa. Bu. Pakcik rasa yang betul-betul troll ni sebenarnya lip. Baik pakcik masukkan saya pro macam ni lip. Bulip. Saya pro coklat pun ada juga function sikit walau tak banyak sangat. Bu, tak dapat kill lagi. Bu Izan nak push rank kau lama. Bu bye. Koyak Izan koyak. Vador dan BC lagi ya? 13-2 cok. Apa dah korang ni 13-2. Tak kalau tolong jangan rakam. Tolong jangan rakam. Buat air lah kejap. Bu sekarang ni mo. Bu masuk dekat antara orang. Mati macam tu je. Mati macam tu je dulu. Bu samosa. Eh, tapi hasilnya macam geng samosa menang ni. Tak ada, tak ada saingan lah. Pakcik dah ambil air dah jap. Kurang. Tengok dia lah. Bila dah start main apa-apa, auto merana ni. Aaaaaah. So, kena bantai siang. Samosa bantai semua orang. Ya, you too. Kita kacau, kita kacau. Blue team has slain the turtle. Macam mana boleh dapat? Bunyi putus. Blue team turret has been destroyed. Red team hero has been slain. It's so bad. Hello. Sedjam. Tak. Pasti tak ada. Evaldo. Sedjam. Yang lain sedjam. Alfian. Gudukan semua. Nanti tak kena. Dia punya damage. Kalau hyper tu mati banyak tu beban. Bu, Safwan. Betul ke Safwan? Bang.
ni orang tunjukkan cara main je lah. Wih, Kuaci mati banyak ah, Kuaci. Bu, Kuaci tak nak ambil Kuaci dah. Oh, apa lagi? Astaga. Kena goreng semua ni. Astaga, Lip 7 kali mati. Bu, Lip. Aku rasa dah ada balik. Ada simpan dalam my ML eh? Bado? Ya, ya, ya. Bosan dua hari. Sapuan. Bosan game ni. Tak ada langsung. Tak feel langsung ha. Amat Syamin. Dia ni tersakiti. Nanti saya nak buat ais pasal sakit. Ya. Saya tak buka nama. Baik, baik suruh saya noob. Saya nak beban. Saya nak beban. Lip ni tipu pakcik lah. Bu. Aku dah buka courage. Aku dah buka courage. Boleh go. Bu, cepat sikit weh. Apalah ni main senang sangat ni pun dah lambat. Kejar. Aduh, easy game lah. Aku dah nanti. Bu, easy game. Atalah. Pakcik lah nanti padu, sok-sok keras. Lah nanti samusa tercibu. Itu lah, tak nak ambil lagi Kuaci. Bu, Kuaci. Coklat. Hanya kita coklat, Kuaci. Ambil. Kau ambil. Apa yang kau ambil tu? Ambil. Tak ada orang buat. Apa borak-borak sampai dengar? Bu, kantoi. Bu. Dia borak samusa dengan tu. Dia geng samusa. Bu, samusa cakap. Cakap rata, bu. Ramai cok. Bu, sembang dengar. Bu, Alip mati lagi, bu. Baik ambil saya pro je. Nanti aku sebenarnya salah. Kelebihan pakai fleeting time. Dah malas nak ambil Alip lagi. Bu, Alip. Coklat. Bu, easy game. 32.9. Satu pun tak ada 10. 10 je. Bu. Korang tolong pakcik share korang. Kali punya adiklah 20 orang ni. Tunggu dulu. Blah. Sian saya bro. Mati sulung terus. Power lah. Alip mati lagi Alip. Astaga Alip. Apa ni Lip? Kata nak main. Tapi jadi macam ni apa Lip? Penat bayar gaji tau. Coklat, makan coklat. Apa leh? Makan coklat. Alip 3.0. Masya-Allah ya Tuhanku. Apa ni? Aduh, baiklah aku je main. Tak buat hati betul aku dua ni.